Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa kabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan, akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Projek Taman Refleksologi. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Projek Taman Refleksologi ini terdapat pada muka surat 43 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia. Standar pembelajaran pada hari ini iaitu 1.4.4 menyatakan permintaan tentang sesuatu perkara dengan memberikan alasan yang sesuai dalam situasi formal dan tidak formal secara bertata susila. Objektif pembelajaran atau OP pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat menyatakan 3 permintaan tentang sesuatu perkara mengenai projek Taman Refleksologi dengan memberikan 3 alasan yang sesuai dalam situasi tidak formal secara bertata susila. Kedua, membaca dan menjelaskan 3 maklumat tersurat untuk memindahkan 3 maklumat tersirat mengenai projek Taman Refleksologi dalam bentuk peta Aiting. Kriteria kejayaan atau KK pada hari ini iaitu murid berjaya mengujarkan 3 permintaan tentang sesuatu perkara mengenai projek Taman Refleksologi dengan memberikan 3 alasan yang sesuai dalam situasi tidak formal secara bertata susila. Kedua, murid berjaya membaca dan menjelaskan 3 maklumat tersurat untuk memindahkan 3 maklumat tersirat mengenai projek Taman Refleksologi dalam bentuk peta pelbagai alir. Pernahkah kamu datang ke Taman Refleksologi? Bagus! Taman Refleksologi atau dikenali sebagai Taman Kesihatan yang bertujuan untuk melancarkan peredaran darah dalam tubuh badan bagi pengunjung yang memijak di laluan yang mempunyai batu-batuan seperti yang terdapat dalam gambar ini. Sudah tentu, Taman Refleksologi ini dipenuhi dengan tumbuh-tumbuhan supaya dapat menenangkan fikiran bagi pengunjung yang melalui laluan Taman Refleksologi seperti itu. Baiklah murid-murid, sila ujarkan ayat permintaan berserta alasannya dengan sebutan dan intonasi yang betul. Mari ikut cikgu untuk membaca maklumat yang terdapat pada muka surat ini. Encik Zakaria dan rakan-rakannya, iaitu Encik Anen dan Encik Kuan Meng sedang berbincang. Encik Zakaria memberikan cadangan untuk membantu sekolah lama mereka membina Taman Refleksologi. Mari kita lihat 3 watak yang terdapat dalam buku teks ini iaitu Encik Zakaria, Encik Aman dan Encik Kuan Meng. Mari kita ujarkan dialog bagi Encik Zakaria. Sebagai anggota kelab alumni, kita akan membantu sekolah membina Taman Refleksologi. Jadi, lihat watak pada Encik Kuan Meng pula menggunakan ayat tanya, iaitu bolehkah Encik Anan membawa barang-barang yang diperlukan untuk membuat Taman Refleksologi ke sekolah? Jadi, responnya yang dijawab oleh Encik Anan iaitu boleh, tiada masalah. Seterusnya, sila ujarkan ayat permintaan berserta alasannya dengan sebutan dan intonasi yang betul. Jadi, mari kita lihat dan juga baca maklumat yang terdapat pada muka surat ini. Encik Anan telah memilih anak-anak pokok herba
pasu-pasu dan batu-batu sungai untuk dibawa ke sekolah. Beliau meminta Ruben memindahkan barang-barang tersebut ke tempat yang sesuai. Jadi, murid-murid lihat di situ, ada tiga barang iaitu anak-anak pokok herba, pasu-pasu dan batu-batu sungai. Jadi di sini, Encik Anan menyuruh anaknya iaitu si Ruben untuk membawa barang-barang itu ke tempat yang sesuai. Jadinya di sini, mari kita lihat ayat permintaan yang diujarkan oleh Encik Anan. Ruben, tolong bawakan anak-anak pokok herba ke sini untuk menjadikan taman refleksologi lebih cantik dan menghijau. Jadi di sini, respons yang diberikan oleh Ruben iaitu, baiklah ayah. Mari kita lihat ayat permintaan yang kedua iaitu, Ruben minta angkutkan pasu-pasu bunga itu ke sini untuk diisi dengan pokok bunga. Mari kita lihat ayat permintaan yang ketiga. Ruben, harap kamu menghantar batu-batu sungai itu ke tapak taman refleksologi agar memudahkan kerja-kerja menyiapkan taman refleksologi. Jadi di sini, sebagai anak, perlulah menjawab ataupun memberi respons yang bertata susila ataupun yang lebih sopan. Jadi di sini, baiklah ayah, saya akan membawa barang-barang itu ke tempat yang diminta oleh ayah. Diharapkan murid-murid dapat memahami kata permintaan dalam ayat permintaan ini iaitu tolong, minta dan juga harap. Baiklah murid-murid, mari kita fahami jenis-jenis kata permintaan. Kata permintaan yang pertama iaitu harap. Contoh ayat, harap kamu dapat hadir ke rumah saya nanti. Yang kedua, harap kalian memberikan tumpuan. Seterusnya, jenis kata permintaan yang kedua iaitu tolong. Contoh ayat, tolong bawakan kuih ini. Dan contoh ayat kedua iaitu, tolong basuhkan pinggan saya. Dan kita lihat jenis kata permintaan yang ketiga iaitu minta. Contoh ayat, minta kamu berdiri di sini. Dan ayat yang kedua, minta siapkan kerja sekolah ini. Jadi di sini, ayat permintaan ini menjadikan situasinya lebih sopan dan dapat menjaga hati ataupun perasaan orang yang kita hendak minta tolong daripadanya. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami jenis-jenis kata permintaan ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita catatkan alasan yang sesuai berdasarkan permintaan dalam bentuk peta pelbagai alir ini. Tuliskannya dalam buku pemahaman. Jadi di sini, murid-murid lihat ya, cikgu sudah sediakan maklumat dalam bentuk peta pelbagai alir, iaitu cikgu menggunakan ayat permintaan dan juga dalam ayat permintaan ini mengandungi kata permintaan. Dan murid-murid perlulah memberikan alasan yang sesuai berdasarkan permintaan tersebut. Alasan cikgu pun sudah menyenaraikan di atas ya, dalam kotak yang berbentuk awan itu. Jadi di sini murid perlu menyesuaikanlah ataupun memadankan ke dalam peta pelbagai alir ini. Diharapkan murid-murid dapat menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pengajaran dan pembelajaran di rumah pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.